Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini pada hari ini daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia. Berita terkini. Salam sejahtera seluruh rakyat Malaysia. Watak-watak utama dalam politik negara Malaysia pastinya kita boleh kenali, seperti Tun Dr. Mahathir Mohamad, Datuk Seri Najib Tun Razak, Mukris Mahathir, Zahid Hamidi, Tan Sri Muhyiddin Yassin, Hamzah Zainuddin, dan pastinya Ketua Pembangkang Nombor 1 Malaysia, pastinya daripada Parti PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu ketua pembangkang ini memiliki banyak sekali kontroversi yang melibatkan banyak kes, antaranya adalah kes-kes yang melibatkan kes-kes susah nak sebut yang ini, kerana kes ini kes sensitif, kes yang melibatkan kelelakian. Tuan-tuan dan puan-puan, baru sebentar tadi, satu lagi berita yang mengejutkan yang diterima. Sebenarnya berita ini, keputusan dokumen ini diterima, dilaporkan di media Arus Perdana pada 23 Februari yang lalu, iaitu hari yang kemarin. Kalau tak silap saya, ya kemarin. Kira-kira jam 12.15 tengah hari. Tuan-tuan dan puan-puan, melalui satu laporan terbaru daripada astroawani.com, saya ingin kongsikan keputusan terkini Mahkamah dalam rayuan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam kes liwat beliau. Dengan tajuk, Anwar gagal di dalam rayuan beliau untuk mengembalikan saman untuk batal sabitan kes liwat beliau. Demikian beritanya tuan-tuan dan puan-puan. Sila komen sebelum itu, tekan butang subscribe, like dan share. Komen banyak-banyak apa pendapat kamu tentang kes-kes yang begini, yang terlibat adalah pastinya yang mengejutkan kita, pastinya adalah orang nombor satu di dalam pembangkang negara Malaysia. Maaf saya pasang mikrofon dulu supaya lebih dengar suaranya, yaitu Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar Ibrahim pada hari ini telah gagal dalam rayuannya di Mahkamah Rayuan pada hari ini bagi mengembalikan semula samanya terhadap Kerajaan Negara Malaysia untuk membatalkan sabitan kes liwat bekas pembantunya, iaitu Muhammad Saiful Bukhari Azlan. Panel tiga hakim tersebut yang terdiri daripada pertama Datuk Li Sui Seng, kemudian yang kedua Datuk Abu Bakar Jais, dan yang ketiga adalah Datuk Supang Lian. Dalam satu keputusan mereka dengan sebulat suara telah menolak rayuan daripada Presiden PKR tersebut dan juga Ketua Pembangkang untuk Negara Malaysia, iaitu Anwar Ibrahim, untuk memutuskan bahawa Mahkamah Tinggi telah tepat dalam membatalkan saman pemula Anwar Ibrahim. Kata Abu Bakar lagi, yang telah menyampaikan keputusan itu baik bagi pihak ketiga-tiga mereka, berkata bahawa dakwaan Anwar itu, bahawa ketua pendakwa raya pada ketika itu untuk kes liwatnya ini di Mahkamah Rayuan dan juga Mahkamah Persekutuan, iaitu Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah, yang telah menerima RM9.5 juta ringgit Malaysia daripada bekas Perdana Menteri Malaysia yang pada ketika ini juga penuh dengan kontroversi pastinya, Datuk Seri Najib Tun Razak, adalah kenyataan semata-mata tanpa bukti sokongan. Kata hakim itu, oleh kerana itu, kenyataan bahawa Muhammad Syafi tidak bebas sebagai ketua pendakwa tidak mempunyai sebarang merit, kata hakim tersebut. Tambahnya lagi, dalam apa jua keadaan, walaupun terbukti wang itu telah dibayar kepada Muhammad Syafi oleh Najib Razak, kami tidak berpendapat
Ini menjejaskan rayuan di Mahkamah Rayuan dan juga Mahkamah Persekutuan, kata hakim itu. Abu Bakar turut berkata, keputusan oleh Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan dalam kes liwat Anwar itu telah diberikan oleh hakim mahkamah tersebut secara bebas dan tanpa sebarang pengaruh atau pengetahuan mengenai sebarang bayaran antara kedua-dua individu tersebut. Katanya lagi dalam penghakiman itu, oleh itu tidak menjadi isu jika ada pembayaran telah dibuat oleh Najib Razak kepada Peguam Muhammad Syafi. Perkara itu menjadi urusan SPRM atau Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia untuk menyiasat dan Peguam Negara untuk mendakwa jika terdapat pembayaran rasuah dan penerimaan dalam jumlah yang sama, katanya dalam penghakiman tersebut. Beliau berkata, Anwar juga tidak dinafikan peluang untuk membela diri sehingga ke Mahkamah Persekutuan di dalam kes liwat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Prosiding mahkamah dijalankan secara dalam talian. Anwar merayu terhadap keputusan Mahkamah Tinggi pada 8 November 2017 yang lalu yang telah membenarkan permohonan kerajaan untuk membatalkan samanya. Dalam saman pemulanya yang telah difailkan pada 9 Jun tahun 2017 yang lalu telah menamakan kerajaan sebagai defendant. Ahli Parlimen Port Dickson itu mendakwa beliau tidak mendapat perbicaraan yang adil dalam prosiding rayuannya berhubung sabitan kes liwat tersebut. Anwar memohon satu deklarasi bahawa sabitannya oleh Mahkamah Rayuan pada 7 Mac 2014 yang lalu adalah ultra virus atau di luar kuasa Perlembagaan Persekutuan dan oleh itu adalah terbatal serta tidak sah. Beliau juga memohon perintah bahawa keputusan Mahkamah Persekutuan yang mengekalkan keputusan Mahkamah Rayuan juga adalah ultra virus dan oleh itu terbatal serta tidak sah. Afidavit Anwar tersebut turut mendakwa Muhammad Syafi menerima 9.5 juta daripada Datuk Seri Najib Tun Razak untuk mengetuai pasukan pendakwaan dalam rayuan yang berhubung dengan sabitan kes liwat tersebut. Sabitan dan hukuman penjara selama 5 tahun terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi kesalahan meliwat Muhammad Saiful telah dikekalkan oleh Mahkamah Persekutuan. Bagaimanapun, Anwar telah diberikan pengampunan penuh oleh Yang di-Pertuan Agong pada 16 Mei 2018 yang lalu. Peguam J. Lela dan Hau Li ini mewakili Anwar manakala Peguam Kanan Persekutuan pula iaitu Suzana Atan bagi pihak pendakwaan. Peguam Sarah Abishegam bertindak bagi Muhammad Syafi yang dibenarkan mencelah dalam rayuan pada tahun 2018 yang lalu. Sumber berita ini ditulis daripada Bernama dan diterbitkan semula di Astro Awani. Terima kasih kerana menonton video-video, berita-berita, ulasan-ulasan daripada channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share banyak-banyak. Komen juga untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Terima kasih. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku. Kita jaga kita. Jangan lupa ikut SOP yang ditetapkan supaya kita dapat menang daripada COVID-19. Kita jumpa lagi. Dah. Bye.